Animals. Animals. Pizza? Animals. Tap. Animals. Tap. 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 Come on. Pizza. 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 Turn around. Turn around. Tap. Tap. Animals. Okay. Now. Cat. Cat. Meow. Meow. Cat. Cat. Tap. Cat. Pizza. Pizza. Let's tap. Yay! And a dog. Dog. Where's the dog? Where's the dog? Where's the dog? Dog. Dog. No dog. Dog. Ooh. Dog. Tap. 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 Tap the dog. Tap the dog. Pizza. Tap the dog. Tap the dog. Dog. Tap. Yay! Thank you, Pizza.